kamu datang juga. Kita bisa bermain bersama lagi. Kore, ayo pergi keluar dan bermain. Dua. Dua. Empat. Satu. Satu. Dua. Satu. Tiga. Satu. Empat. Satu. Lima. Satu. Enam. Satu. Tujuh. Tiga. Tiga. Enam. Tiga. Sembilan. Delapan. Satu. Empat. Empat. Delapan. Dua. Dua. Empat. Dua. Enam. Empat. Dua. Enam. Lima. Satu. Tiga, dua. Hai. Tiga. Tiga. Enam. Lima, satu. Hai. Empat. Empat. Delapan. Tujuh, satu.
5 5 10 7 3 1 1 2 1 3 1 4 1 5 1 6 1 7 3 3 6 3 9 3 12 3 15 4 4 8 4 12 4 16 15 1 5 5 10 5